makhluk yang bernyawa. Pastikan mati juga. Setiap insan yang bernafas, pastikan temui ajalnya. Masihkah ada ruang untuk diriku?
doaku di malam syahdu. Rintihan jiwaku yang pilu, penuh dosa-dosa menggunung. Temukan ku Lailatul Qadarmu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من لساننا yafqahu aqwalana amma ba'd. Alhamdulillah, tetamu puan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Apa khabar anda semua pagi ini? Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah. Pagi ini kita dapat lagi bersama-sama untuk meneruskan pengajian kita, insya-Allah. Moh ngaji musim yang ke-6 untuk episod yang ke-240. Alhamdulillah, selamat datang saya ucapkan sahabat-sahabat semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh kepada yang memberi salam. Jadi pagi ini seperti biasa tuan puan, kita akan meneruskan lagi bacaan semasa kita sepanjang bulan Ramadan ini, insya-Allah. Saya harap semua dalam keadaan bersedia, ya. Boleh buka mushaf masing-masing. Pada pagi ini insya-Allah kita akan sambung bacaan kita bermula muka surat 62 hingga 71. Jadi sahabat-sahabat, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah, saya nak minta je sebaik anda semua seperti biasalah, bantu saya sharekan kita punya pengajian pagi ni. Sama-sama bantu saya sharekan live kita pagi ni. Kita sebar-sebarkan. Boleh ya? Siapa yang dah share, saya ucapkan ribuan terima kasih. Siapa yang belum lagi, bantu saya untuk tekan butang share. Ya, mudah-mudahan ada lagi kawan-kawan kita yang lain dapat join bersama kita pagi ini, insya-Allah.
Jadi saya juga mendoakan agar anda semua dalam keadaan sihat ya, kepada mereka yang diuji dengan kesakitan, demam sesemua dan sebagainya. Semoga cepat sembuh insya-Allah. Semoga anda semua cepat sembuh, cepat baik. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dah share ustaz. Alhamdulillah. Terima kasih kepada semua yang dah share. Jadi seterusnya kita sebelum tu sebelum kita mulakan dengan bacaan Ummul Kitab ni, eloklah sama-sama kita perbetulkan niat kita dahulu. Pastikan kerana Allah Subhanahu Wa Taala niat yang baik-baik. Kemudian jangan lupa juga untuk kita sedekahkan ya, pahala bacaan Quran kita pagi ini kepada sesiapa sahaja yang kita hajatkan, yang kita niatkan insya-Allah. Setakat ni suara saya semua okey kan? Jelas ya, tuan-puan? Lupa nak tanya awal-awal tadi. Rasanya okey kot. Sebab tuan-puan boleh respon soalan saya dengan baik kan? Jelas. Okey, alhamdulillah. Baik, terima kasih. Jadi kita tak nak buang masa tuan-puan. Pagi ni jom. Saya nak ajak kita sama-sama mengalunkan selawat tafrijiyah. Bolehlah kita buat selang-selang kan. Sehari kita buat istighfar. Untuk hari ni kita alunkan selawat tafrijiyah bersama. Bolehkah? Apapun sama-sama kita dahulukan pertemuan kita pada pagi ini dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 يا رب العالمين. Sama-sama kita alunkan selawat tafrijiyah. Sedia semua? Kita akan ulang sebanyak 3 kali lah insyaAllah eh. Baik, sedia 1, 2, mula. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحات ونفس بعدد كل ما معلوم لك
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحات ونفس ونفس بعدد كل ما معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحات ونفس ونفس بعدد كل ما معلوم لك. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله. Tuan-tuan puan-puan, seterusnya sama-sama kita sambung bacaan semasa kita, insya-Allah bermula muka surat 62 muka surat 62 surah Ali Imran ayat 92. Baik, sekali lagi kepada sahabat-sahabat yang baru hadir, saya alu-alukan kedatangan anda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita nak mulakan bacaan ni, saya ingatkan sekali lagi, yang belum share, boleh bantu saya sharekan dulu kita punya pengajian pagi ini. Baik, tuan-tuan puan-puan, sama-sama kita mulakan bacaan kita. Mohon untuk semak bacaan saya, ya. Kita mulakan. Satu, dua, mula. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم كل
الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها صادقين فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون قل صدق الله اتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله
ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب
الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم وَإِذَا خَلَوْا عَضُّوا عَلَيْكُمُ الْأَنَامِلَ مِنَ الْغَيْظِ قُلْ مُوتُوا بِغَيْظِكُمْ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم
خمسة آلاف من الملائكة مسومين وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم
ونعم أجر العاملين قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن مسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما
أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين يا أيها الذين آمنوا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين بل الله مولاكم وهو خير الناصرين سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين إذ تصعدون ولا تلون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غمّا بغمّ لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور إن الذين تولوا من يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير ولئن قتلتم في سبيل الله أو مت لمغفرة من الله لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولئن مُتُّمْ أَوْ قُتِلْتُمْ لَإِلَى اللَّهِ تُحْشَرُونَ فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنتَ لَهُمْ
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن إن الله على كل شيء قدير صدق الله العظيم صدق الله العظيم Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Selesai bacaan kita, tuan-tuan dan puan. Kita berhenti pada muka surat 71, alhamdulillah. Dan insyaAllah esok kita akan sambung lagi surah. Masih lagi surah Ali Imran, muka surat 72. Kalau tuan-tuan nak standby, nak baca siap-siap dulu pun boleh juga, kan? Tak ada masalah, ya? Macam mana, ngantuk ke, tuan-puan?
dia mencabar sikit lah eh. Macam saya baca, saya tak pasti tuan-puan ikut baca sekali ke ataupun mungkin ada yang mendengar sahaja ke, wallahualam. Cuma mungkin ngantuk sikit kot eh. Ke tak, tuan-puan? Cuba respon sikit boleh? Sebab 10 muka surat kan, baca tanpa berhenti, straight je. Macam mana pengalaman setakat ni? Ngantuk ke? Ke masih segar, fresh? Sebab pagi kan? Tak ngantuk, ikut baca sekali Ustaz Puan Rohajar kita. Okey, Alhamdulillah. Semangat Ustaz. Puan Nomina kata semangat. Yang lain, yang lain. Baca sekali okey. Puan Ella ada kejap terlelap. Baca sekali Ustaz. Tak ngantuk. Seronok sangat. Seronok sangat ya. Tidak mengantuk. Suara fresh. Suara fresh. Suara segar. Alhamdulillah. Semangat berkobar eh, Puan Safiah kita. Alhamdulillah Puan Norijah ikut baca. Okay, jadi kesimpulan dia, kalau tuan-puan ikut baca sekali, maksudnya nak ngantuk tu macam susah lah kan, sebab ikut sekali je tak. Tapi kalau dah penat sangat tu, dia tak boleh kira tuan-puan. Kan? Kalau dah penat sangat tak boleh kira ikut sekali ke tak ikut ke. Kalau dah penat tu, dah ngantuk tu, ngantuk lah, tidur lah jawabnya. Ya, apapun jangan paksa tuan-puan. Jangan paksa. Kalau boleh, ikutlah kan. Tapi kalau tak mampu, jangan paksa. Dengar dulu pun tak apa. Alhamdulillah, terima kasih eh, atas respon yang diberikan. Alhamdulillah wa syukrulillah. Jadi, kita berhenti dulu setakat ini, insyaAllah. Dan seperti biasa, sebelum saya akhiri pengajian kita bagi ini, saya nak ingatkan sekali lagi berkenaan dengan kita punya ialah program pada minggu ini, insyaAllah. Semalam saya dah sebut pada tuan-puan, yang mana pada hari Ahad ini, 24 Mac 2024, pada jam 9 pagi, kita adakan satu program ataupun satu pengisian ataupun kita sebut webinar kan semalam, webinar percuma sahaja. Dan tajuk yang bakal dikongsikan adalah berkaitan dengan kematian dan alam barzah. Apakah nasib kita selepas kematian? Jadi inilah tajuk yang bakal dikongsikan buat kita semua pada hari Ahad ni nanti secara percuma pada jam 9 pagi. Dan insyaAllah speaker kita tak lain tak bukan yang memang ahli dalam orang kata apa, ilmu bab kematian ataupun alam barzakh ni, iaitu Ustaz Faris Zulkarnain ya. Iaitu seorang penulis buku Kembara Mahsyar. Jadi sekali lagi saya nak jemput tuan-tuan dan puan, jangan terlepas untuk ikuti program ini. Dan macam mana nak join, anda perlu join kita punya nilah grup info ya. Anda perlu join kita punya grup info, grup info Izi Ngaji. Macam mana nak join? Siapa yang belum join, tuan-puan kena tekan link lah. Link tu kita dah letakkan di ruangan komen. Ada dia ada link warna biru tu. Cuba tuan-puan tengok. Sertai webinar kematian dan alam barzah pada 24 Mac. Okay. Ustaz ada rakaman tak? InsyaAllah. InsyaAllah. InsyaAllah rakaman ada eh. Sebab ada tadarus. Okay, faham? Puan Nazrina kata kat tempat kerja, mendengar je dulu. Kita pulun kejar, baca. Okey, baik. Ikut baca tapi jenuh nak kejar. Puan Johariah. Minta maaf lah eh. saya rasa saya selesa dengan tempo bacaan saya sekarang ni untuk 10 muka surat. Sebab apa eh? Sebab saya risau kalau tempo bacaan saya tu dah lewat sangat. Lepas tu nak baca 10 muka surat, dia mendatangkan satu perasaan yang tak tahulah. itu untuk saya tuan-puan eh. Itu untuk saya, sebab tu saya rasa selesa dengan kelajuan tu. Tapi tak laju sangat pun kan. Dia apa? Tak laju, tak laju
apa, tak laju tak pelan kan, tak laju tak pelan, macam itulah. Puan Rohaya kata dengar tajuk tu seram sejuk. Itulah dia punya tajuk tu, boleh tahan juga tuan-puan eh. Bayangkan cerita macam mana kan, kita punya perjalanan ni, bila kita dah masuk pada fasa kematian tu kan, apa yang berlaku lepas tu kan, sementara nak tunggu dihimpunkan di padang mahsyar tu nanti kan, apa proses-proses yang kita akan lalu, apa yang kita akan lalui, dan memang tak ada yang terkecuali lah, semua akan lalui kan situasi ni. Puan Safia kata kena standby tisu banyak-banyak. Betul, itu saya setuju. Itu saya setuju. Memang kena standby tisu. Memang muhasabah habis lah eh. Memang muhasabah habis. Pernah ke ustaz baca lebih laju dari ni? Saya pun tak pastilah. Kalau saya baca sendiri laju lagi lah daripada tadi tu. Tapi kalau maksud puan apa? Maksud puan Zelha, soalan tu merujuk pada keadaan muhaji kita ni ke, ataupun saya punya personal? Kalau muhaji, saya rasa lebih kurang macam tu juga. Macam tadilah. Kalau yang sendiri, sendiri kadang-kadang macam tadi, kadang-kadang saya speed lagi lah, laju sikit lagi. Tapi tak ada laju sangat pun. Nak pergi mana kan laju-laju. Buat gopoh-gopoh je. Ustaz baca sendiri. Itulah jawapan. Tak ada laju. Tak je. Apa? Tak je. Nak sebut tak ada mutus asul eh. Tak adalah laju sangat. Tak ada laju sangat. Dia lebih sikit lah daripada tadi. Kalau kejap lah eh. Kita bagi demo sikit. Dia tak adalah nampak ketara sangat. Tak tahulah. Tuan-puan punya perasaan macam mana kan. Kalau macam tadi kan kita baca a'udzu billahi minasyaitonir rajim fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su' lam yamsashum su' واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Ni tempo yang kita baca dalam muhaji lah. Saya rasa semua boleh follow kan. Dan sebenarnya better lambat lagi. Tapi itu saya rasa okey lah. Dia tak lalu, tak terlalu apa, lewat sangat. Kalau saya baca sendiri, laju sikit lah. Baca secara hadar. Hadar ni kan tingkatan bacaan Quran kan. Dia ada empat. Yang pertama dibaca secara apa, tahqiq. Tahqiq ni kita baca satu-satu lah. Kan, yang kedua kita baca secara tadwir. Tadwir ni kita baca apa? Tadwir ni dia sederhana lah, macam tadi boleh kita kata tadwir lah kot. Ha? Macam tu. Sebab kalau laju, kalau sendiri, saya baca sendiri, lajulah sikit. Cuma bimbang untuk apa? Dan Dia boleh laju eh. Tuan-puan yang salah faham, bacaan Quran ni boleh laju. Cuma kena pastikan lafaz sebutan kita tu masih lagi tepat. Masih lagi dapat diseimbangkan bunyi dia. Boleh, tak ada masalah nak baca laju. Contoh eh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallahi wallahu dzu fadlin 'adzim. Innama dzalikumus syaitanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Jadi kalau laju macam tu, kalau macam tu kita buat kat muhaji, saya rasa saya pun cepat penat, pancik, terplay out lah orang kata kan. Tuan puan ikut pun
silap-silap saya dah habis satu muka, tuan-puan mungkin kat tengah lagi kan. Sebab nak, yalah tuan-puan mesti nak tumpu sebutan satu, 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 satu. Okay? Macam tu. Boleh. Saya baca 3 minit. Puan Fauzilah kata 3 minit. Kalau 3 minit satu muka surat tu kira laju tu. 3 minit satu muka laju. Dia standard kalau kalau standard lah yang basic dalam 5 ke 6 minit lah. 5 ke 6 minit untuk bacaan yang steady lah, yang santai. Macam tu. Laju tu boleh tapi tak sempat nak tengok huruf yang depan. Nanti baca pun jadi huru-hara. Betul. So tak disarankan lah baca laju-laju tu. Yang saya cakap tadi, yang saya tunjuk contoh tu, itu kalau baca sendiri kan, seorang-seorang. Kalau nak kejar sesuatu ke, terpaksalah baca laju macam tu. Saya pun jarang amal baca laju macam tu. Macam saya kata tadi lah, nak pergi mana kan, laju-laju. Dia tak ada sebab pun. Daripada laju berterabur, baiklah baca pelan-pelan. Kan? Terutamanya bagi yang beginner, jangan risau. Baca je pelan-pelan. Tak payah rasa macam, alah malu lah orang lain baca laju. Kita baca pelan je. Jangan fikir gitu. Boleh? Baca nahwan tak ngantuk. Tadi ada semuka je nahwan. Yang lain tu saya tukar-tukar. Alhamdulillah itu je lah. Tak ada apa pun. Saja je share tuan-puan. So, terima kasih banyak-banyak kepada semua yang hadir. Jadi jangan lupa join kita punya group info ataupun tekan link yang saya sebutkan tadi, sertai webinar kematian dan alam barzah pada 24 Mac ini. Dan untuk makluman anda, kita masih lagi buka ruang untuk sesiapa yang berhajat nak memberi sumbangan kepada kami di Izin Haji ini. Dan seperti yang saya sebut, saya sebutkan semalam sebelum ni lah, sama je, segala duit sumbangan yang anda berikan itu sebahagiannya kita salurkan pada tabung pelajar. Kita salurkan pada bahagian tabung pelajar. Dan seterus dan sebahagian itu lagi kita akan salurkan pada bahagian ni lah, untuk pengurusan ni kita punya live-live ni kan. Macam saya sebut pada tuan-puan, kita punya iklan-iklan tu kita buat yang berbayar. Tujuannya nak orang nampak kita punya iklan-iklan ni. Macam mengaji ni kan, walaupun percuma, tapi kita keluar duit juga. Di pihak kami lah. Di pihak kami ni keluar juga duit untuk kita jalankan iklan di Facebook ni. Sekarang ni, yelah, semua benda bayar kan. Nak pula dia punya tu guna bukan ringgit tak salah saya, pakai USD. Kan? So itulah. Apapun saya ucapkan terima kasih kepada semua. Siapa yang nak buat sumbangan kepada Izin Ngaji, anda boleh tekan juga link yang kita sediakan di ruang komen. Ada satu link tu, dia tulis kat situ, berikan sumbangan Ramadan. Okay? Siapa yang nak berkongsi rezeki, boleh dipersilakan. Ya? Yeah? Bila kita nak sambung sesuatu ayat, boleh berhenti lama-lama ke Ustaz? Lama yang macam mana tu? Kena tengok juga situasi dia macam mana kan. Kalau berhenti lama sangat, bila nak mula balik tu, kita just istiazah je lah balik semula. Tu je. Tak ada masalah pun. Okay. Terima kasih Allah. Terima kasih Ustaz. Baik, Alhamdulillah. Terima kasih juga kepada semua yang hadir pagi ni. Jadi jom kita tamatkan dulu dengan bacaan doa tilawah dan tasbih kafarah suratul Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار
واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Allah rahmati kami dengan Al-Quran, jadikan ia pimpinan cahaya, petunjuk dan rahmat. Allah ingatkan kami apa yang terlupa, ajarkanlah yang tak diketahui, rezekikan kami membacanya siang dan malam, sepanjang siang dan malam. Jadikan ia hujah kami ya Rabbal Alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله. Terima kasih tuan-tuan dan puan. Jadi insyaallah kita jumpa esok seperti biasa jam 8:30 pagi, dan saya mohon maaflah jika ada salah silap, jika ada tutur kata saya yang menyinggung perasaan tuan-tuan puan sepanjang saya bersama anda pagi ini, mohon ampun dan maaf ya. Dan selamat meneruskan aktiviti harian anda sebentar lagi, dan selamat meneruskan ibadah puasa sehinggalah selesai. Moga kita semua yang khususnya yang mendengar ni, yang menonton, semoga kita dikurniakan kesihatan yang baik, dijauhkan daripada perkara-perkara ataupun musibah-musibah yang tidak diingini. Okey, itu saja doa saya buat anda semua. Terima kasih banyak-banyak. Doakan kami isi ngaji agar terus istiqamah dalam berkongsi berkaitan dengan ilmu Quran dengan masyarakat di luar sana. Amin ya Rab. Itu saja. Jangan lupa hashtag kita santai tapi sampai. Kita jaga Quran, Quran jaga kita. Salam Ramadan sekali lagi buat semua. Terima kasih Allah, terima kasih di atas segala nikmat. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمب لكي. Ilahana, ya ilahana, yassir lana umurana. Ilahana, ya ilahana,
agama kami, dunia kami. Wahai Allah yang mengetahui, buka hati kami, buka hati kami untuk membaca Al-Quran. Bacalah Al-Quran, bacalah Al-Quran. Al-Quran sumber kehidupan. Iftah qulubana, ya Rabbana, ya Fattah, ya Alim, ya Rabbana.